there are advantages and also disadvantages. Uh, kebaikan dan keburukan. Okay, kebaikan dan keburukan GMO. Okay, secara ringkas sekali imbas tadi yang saya dah dah sebutkan tadi, apakah antara kebaikan uh, GMO dan GMF ni? Siapa boleh bagi tahu? kebaikan. Okay, advantage. Kita tengok advantage dulu. Okay, siapa nak resistant jawab Resistant to disease. Okay, resistant to disease. Okay, yang pertama resistant to disease. Akila. Okay, itu kebaikan yang pertama. Yang kedua? Tolerance Resist to pests. To okay, uh, Anissa dulu. Tolerance, Tolerance to... to heavy metal. Uh, tolerance to heavy metals. Okay, yang ketiga, Amir tadi nak jawab. Juga, to eh. uh, resistant to pest. Ah, resistant to pest. Resistant to pest. Okay, yang keempat lagi. Reduce cost of food production. Okay, akilah. Okay, reduce cost. Okay, macam, macam, mana dia boleh reduce cost? Nah, macam mana dia boleh reduce cost? Siapa boleh jawab? Okay, lagi? Apa lagi kebaikan dia? Okay. Application Resistant in medicine. Uh, okay, yang kelima Siapa tadi jawab? Application Okay Okay, application In Medicine Okay So, kita tengok Antara lima ni, yang mana yang kena eh? Okay Yang pertamanya, increase crop yield Meningkatkan Hasil Okay So meningkatkan hasil sebab apa? Sebab dia boleh dihasilkan, dia ubah suai contohnya dia uh, menghasilkan uh, tumbuhan yang tahan kepada semua jenis cuaca. Jadi tumbuhan tu boleh ditanam sepanjang tahun. Okay, overcome worldwide food shortage by producing high quality transgenic crops and livestock. Sebagai contoh pokok tomato tadi. Okay, So pokok tomato tadi disebabkan oleh dia telah terubah suai genetik Dia tidak lembek Genetik yang menyebabkan dia jadi soft tadi Telah dibuang Jadi dia tahan lama Maka dia boleh meningkatkan Maksudnya dia boleh tanam banyak-banyak ha, Kalau banyak-banyak pun Dia lambat rosak Okay Dan dia di boleh dipasarkan ke seluruh dunia Okay Itu yang pertama Yang kedua reduce wastage and cost Siapa tadi jawab? Uh, Akilah. Uh, reduce wastage and cost. Mengurangkan pembaziran dan juga cost. Okay. Sebab apa? Sebab dia can last longer. Jadi bila can last longer dia tak perlu tanam banyak kali. Dia hanya perlu tanam satu musim tu dia tanam banyak-banyak. Okay. Dia mengurangkan cost. Sebab apa? Uh, buah tadi tak rosak. Okay. Kalau buah rosak dia akan merugikan lah. Okay dan kalau kata buah tadi buah tomato tadi dia cepat lembik jadi dia akan menyebabkan pembaziran bila lambat dihantar ke ke negara-negara ataupun kawasan-kawasan yang memerlukan dia okey itu yang kedua yang ketiga okey yang ketiga increase nutritional value dia meningkatkan nutrisi nilai nutrisi Uh, macam apa yang uh, contoh yang saya bagi tadi yang mana yang meningkatkan nilai nutrisi beras Ah, yang beras yeah. tadi ah bagus okey uh, yang boleh menghasilkan uh, beta karotin tadi yang akan ditukarkan kepada vitamin A so dia ada extra nutritional value that may help solve some problem of malnutrition in the third world Ha, negara dunia ketiga mungkin dia nak makan sayur yang ada vitamin A tu susah. Ha, jadi kita hanya dermakan dia ha, bagi kat dia beras yang ada beta karotin tadi. Jadi ianya dapat mengurangkan masalah malnutrisi, kekurangan nutrisi-nutrisi tertentu. Okey. Ha, tadi pun ada juga yang sebut tentang resistant to pests. Okey, increase the resistant to pests so dia akan mengurangkan penggunaan pestisid racun serangga maksudnya dia akan berbalik kepada yang nombor dua tadi dia mengurangkan kos bila dia tak perlu menggunakan racun serangga aa, maka aa, dia akan mengurangkan kos aa, untuk meng, me, me, menguruskan tumbuhan tersebut ha, sebab biasa kalau dia tanam pokok tu mungkin ada ada ulat ke ada uh, burung ke ataupun ada tikus yang makan buah tersebut. Uh, tetapi bila telah terubah suai secara genetik, mungkin uh, uh, buah ataupun pokok tu dah jadi tak sedap. Okay. Uh, kepada organisma yang memakan. Okay. Kecuali kepada manusia lah. Okay. Jadi dia akan mengurangkan uh, uh, penggunaan racun perosak. Jadi ianya selamat untuk alam sekitar lah bila racun kurang digunakan. Jadi dia tidak akan menyebabkan pencemaran. Okey. Ha, ini salah aja flavor eh. Okey. Yang ke kelima, reduce food price. Okey. Mengurangkan harga makanan, merendahkan. Maksudnya makanan akan jadi murah. Sebab apa? Increase in production. Bila boleh dihasilkan dalam jumlah yang banyak, uh, buah tomato tadi tak tak rosak dan sebagainya. So bila dapat dihasilkan dengan banyak maka dia boleh menurunkan harga makanan ataupun buah-buahan ataupun tumbuh-tumbuhan tersebut. Just increase food availability. Okay. Ha, sebagai contoh durian. Okay. Ha, durian kalau awal-awal musim durian kampung pun RM15 sekilo. Ha, masa awal bulan tujuh baru ni. Okay. Ha, tapi bila sekarang ni dah hujung-hujung bulan tujuh dah masuk bulan lapan ni dah ada lambakan ha, macam kat tempat saya ni dekat Besut Dua ringgit sekilo kilo lah ha, tak ada siapa nak beli dah sebab terlalu banyak ha, jadi bila ada banyak supply okay uh, permintaan kurang maka dia akan menyebabkan harga makanan tersebut ataupun uh, uh, buah-buahan dan sebagainya menjadi rendah okay. Jadi dalam kes GMO ni bila dia tak cepat rosak Maka petani akan menghasilkan secara besar-besaran lah Hasilkan banyak-banyak Tapi kalau dia tahu buah ni cepat rosak ni Kita kena tanam sikit-sikit Supaya tak rugi. Jadi bila sikit-sikit Maka harganya mungkin akan jadi lebih tinggi Okay Macam kes Musang King lah Kenapa semua orang berlumba-lumba nak Tanam pokok uh, durian Musang King uh, Supaya harga Musang King tu boleh turun satu masa nanti bila semua orang orang dah tanam semua orang ada ada pokok sendiri yang orang jual kat tepi jalan tu pun dah tak laku so dia terpaksa menurunkan harga okey uh, yang ke keenam okey improve improve flavor and texture uh, okey dia meningkatkan ataupun mengubah suai okey meningkatkan uh, flavor rasa dan juga texture okey the content of gmo or gmf is modified to give A more desirable flavour Dan juga texture Contohnya dia nak hasilkan durian Dia nak hasilkan durian yang ada rasa yang special Durian ada rasa vanila contohnya Okay Mungkin dia boleh ubah suai genetik dengan memasukkan Genetik daripada pokok vanila ke dalam pokok durian Jadi dia akan improve flavour Dan juga texture Sesuatu makanan Dan akhir sekali eliminating the allergy causing properties seperti contoh apa tadi? Ha. Contoh apa yang saya bagi tadi yang nak elakkan allergy tadi? Susu. Ha, susu lembu tadi kan? Ah ha, susu lembu tadi uh, yang boleh uh, menyebabkan a uh, cirit-birit dan sebagainya. So proteins are modified so that they do not cause allergy to certain people. Okay, ada setengah orang dia allergic kepada kekacang. Nuts. Okay, saya tak ingat istilah dia. Ha, dan boleh membawa kematian. Ha, jadi, kalau kata orang tu, dia teringin sangat nak makan. Ha, mungkin saintis terfikir, kesian ke orang yang ada ada uh, allergic terhadap kacang. Dia tak boleh merasa makan kacang. Jadi, mungkin saintis tu akan cipta satu uh, genetik yang baru Dia ubah suai genetik kacang tersebut. Dia cari protein apa yang boleh menyebabkan yang boleh trigger alergi kepada uh, pemakan. Jadi dia akan disablekan, dia akan modify supaya protein tersebut tak dihasilkan uh, dan tidak memberikan tindak balas alergi kepada si pemakan. Okey. Okey, itu uh, kelebihan. Okey, dan kekurangan dia Okey, kekurangan GMF ni dia akan endangered natural species. Apa maksud, apa maksud DGMF ni boleh me, mengancam spesies semula jadi? Uh, sebab ia produce banyak dogemu jadi Nature species hmm. or, Eh, ada banyak ah, Yang ambil extract daripada niche species Ya, yeah. maksudnya genetik asal Dah makin lama makin pupus uh, Sebab semua orang nak tanam, contohnya semua orang nak tanam durian Durian yang ada nama-nama tu D24, IOI, uh, Musang King, uh, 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 Udang Merah dan sebagainya Semua orang nak tandai yang tu So satu masa nanti mungkin durian kampung, durian biasa yang, yang ada kat, Yang kita boleh makan dengan harga yang murah ni mungkin satu masa nanti dah tak ada So dia akan mengancam populasi semula jadi dia Okay, ha, itu maksud dia Maksudnya kalau semua lembu dah diubah suai Nanti satu hari nanti dah tak ada dah lembu semula jadi Jadi uh, generasi akan datang tak akan kenal lah uh, Spesies yang semula jadi Semuanya dah jadi transgenic organism Dah terubah suai Okay Okay So yang keduanya there is a slight possibility Okay Kemungkinan yang sedikit That the foreign gene in GMF may transfer to human For example antibiotic resistant gene ini yang yang selalu digembar-gemburkan lah, okay? Dia risau kalau um, genetik yang kita pindahkan kepada makanan tadi, bila kita makan genetik tu pula berpindah masuk ke dalam manusia, ke dalam uh, struktur genetik manusia. Sebagai contoh antibiotic resistant gene. Nah ini yang dirisaukan, tapi belum terbukti lah, okay? And then uh, yang ke yang ketiga, may have adverse effect on human health and genetic material. Mungkin mempunyai kesan berbeza kepada kesan sebaliknya kepada kesihatan manusia dan juga bahan genetik. Jadi mungkin genetik yang dimasukkan tadi, kalau orang ni dia makan tak ada apa-apa. Okay. orang A makan. Orang B makan mungkin ada kesan. kesan pada dia mungkin boleh menyebabkan alergi, mungkin menyebabkan dia sakit dan sebagainya. Okay. Dan satu lagi disadvantage kalau orang-orang Islam untuk orang Islam uh, kosher uh, uh, ahli kitab apa masalah dia kalau GMF ni dan juga uh, pengamal vegetarian. Nah macam kita kalau makanan biasa isu dia apa? Sumber dia daripada babi. Ha daripada babi. Okey contohnya dia masukkan gen genetik babi ke dalam makanan ke dalam haiwan halal ataupun ke dalam sayur-sayuran. So dia akan jadi religious issue. Dia akan jadi isu keagamaan lah. Okay, dia akan jadi religious issue. Uh, sebagai contoh kalau yang orang vegetarian, okay, dia tak boleh makan uh, haiwan. Jadi katakan tiba-tiba dia masukkan genetik lembu. Okay, genetik lembu ke dalam sayur sawi. Okay, apa akan jadi kepada pengamal vegetarian? Ha so dia akan rasa bersalah, mungkin berdosa lah dari segi dari segi uh, dia punya uh, kepercayaan. Okay? dan kalau orang Hindu, uh, lagilah dosa besar. Uh, sebab lembu tu adalah haiwan suci dia. Uh, jadi dia tak boleh makan. Jadi akan jadi isu agama. Kalau bagi kita orang Islam, dari segi uh, halal haram lah. Okay? Itu antara keburukan. Okey, so ada Yes. Kalau kita pergi beli barang nak kita boleh mm -hmm. tahu ke barang tu GMF ke tak? Uh, biasanya uh, dia akan declare. Uh, kalau tumbuhan macam kacang soya dia akan declare dekat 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 kotak, kotak packaging dia. Dia akan bagi tahu uh, GMO ataupun non GMO. Uh, sebab biasanya kalau kacang sebab kacang soya ni dia digunakan secara meluas. Uh, sebab nak buat uh, kicap, nak buat sos dan sebagainya uh, Menggunakan kacang soya uh, Biasanya yang kacang soya lah Kalau yang lain, kalau tak declare kita mungkin boleh tengok Dari segi ingredient yang dia gunakan lah uh, Dan biasanya kita boleh search dekat internet lah uh, Dia punya senarai antara contoh-contoh yang uh, GMO ataupun GMF Okay uh, So ini adalah uh, contoh uh, Aya yeah? Okay Okay So yang ini yang yang terkandung dalam buku teks tentang super salmon. Okay, GMO eh. GMO yang telah di-approve, yang telah disahkan selamat oleh Food and Drug Administration Amerika eh. So FDA ni adalah satu badan khusus yang uh, meluluskan, yang memberi kelulusan kepada sebarang makanan dan juga dadah untuk digunakan. Kalau kita nak keluarkan produk, yang berkaitan dengan kesihatan Okay uh, Keboleh pasarannya akan tinggi Apabila mendapat kelulusan FDA Food and Drug Administration uh, Sebagai contoh kes Vaksin uh, COVID-19 uh, Vaksin COVID-19 ni Di memperolehi FDA mendapat uh, Kelulusan FDA Food and Drug Administration tapi dalam Kes contingency kecemasan uh, Sebab nak dapatkan kelulusan FDA ni memerlukan Uh, research yang mengambil masa yang sangat lama Sedangkan COVID ni baru saja 2 tahun uh, Jadi dia menggunakan plan contingency ataupun plan kecemasan Okay Okay, uh, so dia Dia verified super salmon ni sebagai safe food for consumption Of uh, United States of America and Canada Okay Dia sahkan selamat dimakan oleh orang-orang uh, US dan juga Canada Di mana Haa uh, Salmon tu is modified by inserting a growth hormone gene from a Chinook Salmon into a genome of an Atlantic Salmon. Okay, Chinook Salmon ni adalah uh, salmon yang bersaiz besar. Okay, manakala uh, Atlantic Salmon ni salmon yang bersaiz kecil. Jadi dalam gambar tu, ditunjukkan yang kecil bawah ni adalah Atlantic. Okay, yang ini adalah Atlantic punya uh, salmon. Okay. Yang besar ni yang telah terubah suai. Okay, so bila dia masukkan a uh, salmon gene tadi, so dia akan grow. Jangka masa dia 8 bulan juga yang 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 normal ni. Tetapi saiz dia kecil. Uh, bila dia masukkan a uh, yang uh, mempunyai growth hormone tadi yang boleh menghasilkan growth hormone, tumbesaran a uh, salmon tu menjadi lebih besar dalam jangka masa 8 bulan juga. Uh, jadi dia boleh cepat dipasarkan. Jadi, kalau normal salmon ni, kalau 8 bulan tak boleh nak dijual lagi. Sebab saiz dia kecil. Okay. Jadi, untung tak banyak lah. Jadi, bila dia ubah suai, dia mendapat keuntungan dengan lebih cepat. Okay. Yang kedua adalah uh, potato. Okay. Potato is an important crop to people who live in cold climates. It is very sensitive to low temperature and frost. Jadi, Potato ni adalah makanan ruji bagi orang yang hidup dekat kawasan sejuk. Jadi kalau dalam musim sejuk, potato tu akan jadi hitam-hitam macam dalam gambar rajah. Dia rosak lah. Jadi dia masukkan gene from Arabidopsis SP plant which enable the plant to tolerate freezing condition. Jadi Arabidopsis plant ni adalah tumbuhan yang tahan kepada cuaca sejuk. Jadi bila dimasukkan ke dalam jenom uh, potato Potato tu pun akan tahan kepada cuaca yang sejuk Itu antara aplikasi dah Okay, last kali tentang insulin Okay, so insulin eh uh, Sangat penting, uh, hormon yang sangat penting that control blood glucose level Dan digunakan untuk merawat uh, pesakit, pesakit diabetes Okay, sebelum ni uh, sumber utama insulin adalah Diperolehi daripada pancreas of cattle Ataupun pigs Okay uh, Isu dia Pada Maksalah lah pada orang bukan Islam Isu dia adalah Mahal Okay Kos dia tinggi uh, Sebab Anak-anak uh, uh, Nak dapatkan anak, lem anak lembu Okay Ataupun babi tu me Memerlukan kos yang tinggi Tapi bagi manusia Bagi Islam Bagi Muslim uh, Kalau insulin tu Daripada pigs Memang tak boleh guna lah Okey, jadi uh, dia menggunakan genetic engineering untuk mengatasi masalah tersebut. Okey, menggunakan engineer, uh, genetic engineering uh, for patient with diabetes mellitus. So selain daripada insulin, uh, penghasilan vaksin hepatitis B, blood clotting factor uh, dan juga growth hormone serta vaksin COVID-19. Okey, juga menggunakan kaedah genetic engineering. Uh, especially uh, yang uh, brand Pfizer. Dia menggunakan uh, mRNA teknologi. Okay, teknologi mRNA dia ubah suai. Melibatkan genetic engineering juga. Okay, so macam mana uh, ianya dihasilkan? Okay, ianya dihasilkan dengan kaedah DNA recombinant yang melibatkan E coli, bakteria E coli. Okey. Kalau sebelum ni menggunakan a uh, lembu ataupun menggunakan uh, babi, jadi kos tinggi. Jadi kali ni dia menggunakan E coli, bakteria E coli. Kenapa digunakan bakteria E coli? Yang pertama murah bakteria. Yang kedua bakteria yang membiak dengan lebih cepat. Jadi dia boleh menghasilkan dengan lebih banyak insulin. So kaedah dia yang pertama dia akan ambil gene uh, yang mengkodkan insulin yang boleh menghasilkan insulin daripada DNA manusia dia keluarkan kemudian dia dapatkan plasmid plasmid ni adalah uh, DNA khusus circular DNA that found in bacteria Okey ha, dia hanya ada dalam bakteria sahaja Okey bentuk dia bentuk bulat circular Okey So plasmid tadi akan dipotong menggunakan enzim. Cut with restriction enzim. Dia akan potong pada satu hujung enzim tersebut. Kemudian kedua-dua gen insulin dan juga plasmid yang telah dipotong tadi akan digabungkan oleh sejenis enzim yang dipanggil sebagai DNA ligase enzim. Okay. So dia akan bergabung lah. Ha, maksudnya yang hijau ni adalah DNA daripada plasmid orga uh, bakteria, manakala yang ini adalah human gene, human insulin gene dimasukkan. Kemudian plasmid tadi akan digabungkan, dimasukkan ke dalam bakteria. Kalau dalam kes ni digunakan E. coli lah. Kemudian dari komponen plasmid is introduced into a bacteria, so bakterium tu dipanggil sebagai transgenic bacterium sebab dia dah gabungkan okey dia dah gabungkan dengan genetik manusia kita panggil dia sebagai transgenic bacterium so bila bakteria clone multiplies okey bakteria tu dah membiak jadi banyak-banyak banyak dengan sendirinya uh, insulin tadi terhasil uh, dihasilkan oleh uh, plasmid tadi so yang hitam-hitam ni adalah insulin so semakin banyak bakteria tersebut membiak, lagi banyak insulin yang akan dihasilkan. Okay. So, di akhir sekali, insulin is extracted from the transgenic bacteria and purified. Bila dalam tempoh jangka masa tertentu, bakteria dah banyak, kemudian dia akan extract insulin yang ada di dalam bakteria. So, this one will reduce the cost Ha, jadi sejak daripada itu, kita dah, manusia dah tak gunakan uh, insulin daripada babi maupun anak lembu. Jadi ianya semuanya uh, sources dia daripada bakteria yang telah dimasukkan dengan human insulin gene. Habis untuk uh, subtopik 13.1. Any questions? tentang uh, rekombinan teknologi yang melibatkan penghasilan insulin okey kalau tak faham boleh rujuk balik buku teks langkah-langkah dia tu ada dalam buku teks okey uh, so uh, sekarang dah pukul 11 saya rasa sampai di sini saja untuk kelas kita pada pagi ni so kita tutup kelas kita pada pagi ni dengan tasbih kafarah dan suratul as Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.